Kat sini ada kopi apa ni? Kopi Ternum. Okey, kopi Ternum dari? Daripada Sabah, Abah. Ah, dari Sabah. Okey, ha, inilah kopi dia. Kopi dia. Ha, eh, tak payah letak susu dia memang macam ni dah. Kopi memang Ternum. Sedap. Sedap. Hai, Assalamualaikum. Welcome back to my channel, Cik Puan Ali. Okay, Alhamdulillah. Hari ni dah masuk berapa Syawal. Okay, kat sini hari ni nak ambil kesempatan nak mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf saya dan batin kepada sahabat-sahabat di luar sana. Yeah. Okay, so mandangkan dah berapa hari kita apa dah masuk bulan Syawal. Okay, hari ni dengan Salih pun dah muak asyik makan apa? Lemang ketupat rendang, lodeh apa semua. So hari ni konten pertama di bulan Syawal kita orang nak buat mubang, iaitu makan roti canai. Terbaik. Okay, so guys, yang mana belum support video itu hari ni, korang jangan lupa tekan button like, share, komen dan subscribe tau. Okay, so jom layan video kita orang ni sampai habis. Okay guys, sebelum kita makan, macam biasa kita baca doa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabanna. Amin ya rabbal alamin. Okay, so guys, tadi I lupa. Okay, sebelum kita makan roti canai, okay, kat sini I nak iklan sikit lah. Okay, kat sini ada kopi apa ni? Kopi Ternum. Okay, kopi Ternum dari? Daripada Sabah, Abah. Dari Sabah. Okay, inilah kopi dia. Tak payah letak susu dia mana macam ni dah. Memang sedap. Sedap. Okay, so jom kita buka roti canai ni. Kita mukbang makan roti canai. Panas lagi guys. Berasap guys. Okay, kat sini air ni ambil ada roti telur. Favorite air ni roti telur. Okay. Dan salimnya roti kosong. Okay. So ni kita ketepikan dahulu. Okay, so jom kita makan roti canai telur dan juga roti kosong. Kopi Ternum. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, kat sini ada kuah, dua kuah. Okay, kita orang minta tadi yang ni kuah dal. Ini main favorite kuah, ini Dan ni kuah kari, favorite Saleh. Semasa ada favorite kuah. Okay, jom kita makan roti kuah canai. Bismillahirrahmanirrahim. Lembut. Sedap. Sedap lah. Nak sambal? Boleh tak? Bismillahirrahmanirrahim. Makan roti canai ni tengah-tengah panas memang sedap tau. Ya, kalau dah sejuk biasanya dia liat. Kalau panas, dia lembut. Saya kuah kari guys. Kari terbaik. Tak sambal sikit Tadi pun masa kita orang pergi beli roti canai, banyak lagi restoran orang Melayu tak buka lagi. Ya, betul. Kita orang beli roti canai dari mamak je. Pernah tak sambal je? Tak, tak pernah. Tak. Cukup rasa pedas je. Wah, banjir. Oh, tisannya banjir. Banjir. Dah kuat dah. Nak. Ya.
Sedap. Buah banjir sedap kan? Nah, kopi lagi banyak dulu. Memang, kopi tenang memang sedap. Baik. Lama tak pergi perjalanan. Bulan puasa pun tak makan kan? Betul. Empat. Kenapa? Pedas. Tambah dia pedas pula. Tak ada sangat. Ya. Boleh. Oi. Wadah. Wadah. Padu kan? Ya, kau ada lah. Kan? Apa sayur dia kurang lah, selalu. Sayur kacang panjang, asal dia juga banyak lah dekat. Kacang panjang, keket. Tinggal sikit lagi. Dah. Oh, macam kita tambah ni pun dah pedas lah. Tambah kuah lebih sikit. Nak hilangkan pedas dia. Merah muka. Ngasih ya awak. Sikit ya. Wah. Aku menjilat pinggan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya. Alhamdulillah syukur. Obang kita hari ni itu makan roti canai. Okey, itu roti canai telur dan juga roti canai kosong.
Sali 3 keping eh. Sali 3 keping. Air ni 2 keping. Itu 1 telur, 1 kosong. Okay guys. Itu sajalah mukbang kita untuk hari ni, iaitu makan roti canai. Okay, jumpa di next video. Okay, korang jangan lupa tekan button, like, share, komen dan subscribe. Okay, bye-bye. Bye-bye. Assalamualaikum semua.